Lapan, sebuah objek jatuh dari ketinggian H berubah secara langsung. Okey, so ni keyword dia, berubah secara langsung dengan kuasa dua masanya. Okey, ni pun apa yang berubah secara langsung? H berubah secara langsung dengan kuasa dua masanya T. Okey bila berubah secara langsung automatic formula dia y sama dengan kx. Okey. Ni ingat eh, kalau berubah secara langsung formula y sama dengan kx. Kalau dia berubah secara songsang y sama dengan k per x. Nampak? Bila langsung x dengan y ni sebelah-sebelah. Bila songsang satu kat atas satu kat bawah. So, kat sini kita guna ni lah sebab berubah secara langsung. K ni memang constant je, fix je. Yang nombor yang berubah-ubah ni, Y dengan X lah, K akan fix. Okay. Apa tadi? Dia kata H berubah secara langsung dengan kuasa 2 masanya. So, kalau kita nak buat dalam bentuk ni, yang berubah H ni, yang berubah dengan K akan sama kuasa 2 masa. So, T kuasa 2. Ha, ni dia punya persamaan. Okey. Diberi bahawa objek jatuh dari ketinggian 5 meter dalam masa 2 saat. Okey. Mana? 5 meter dalam masa 2 saat. Maksudnya meter ni adalah H. Bila H sama dengan 5 meter, masa dia T adalah 2 saat. Okey. Mana lagi tadi? Okey. Hitung masa yang di hitung masa yang diambil dalam saat oleh objek jatuh pada ketinggian 45 meter. Sekarang dia kata kalau H 45, berapa masa dia? So kalau H sama dengan 45, masa dia berapa? Okey. Tengok sini. Ni persamaan yang kita keluarkan daripada soalan. Kita ada tiga pemboleh ubah. Cara untuk dapatkan salah satu pemboleh ubah ni kita kena tahu dua. Bila ada tiga pemboleh ubah, kena tahu dua untuk dapatkan persamaan. Untuk dapatkan dia punya uh, jawapan lah. Okay. Sini kita dah ada H dengan T. Kalau kita ganti H dengan T, kita boleh cari K. Okay. So kita ganti H dengan T ni untuk cari K. K, ni kan tadi. Bila H sama dengan 5, eh, lama saya nak ganti terus ni. K, jam, mana. Bila H sama dengan 5, K, okay, 5 sama dengan K tak tahu, T ni kita tahu dia 2. 2 kuasa 2. Nampak? Ni kuasa 2. K5. Kita just ganti je. Sebab kita tahu bila kita ada 2 daripada 3, automatik kita boleh cari eh, apa yang tak ada tu. K. Okay. 5 sama dengan K4. Bila kita nak cari K, 4 ni pindah belakang jadi bahagilah. K. Okay. K sama dengan 5 bahagi 4. Ataupun 5 bahagi 4 sama dengan K. Sama je lah. K sama dengan 5 per 4. K. Okay. Bila kita dah ada K, so H sama dengan 5 per 4 T kuasa 2. Sekarang ni, bila kita tahu salah satu, boleh cari yang lagi satu. Sebab pemboleh ubah kita dah kurang jadi 2. Dan K ni pemalar, dia memang akan sentiasa, kalau dalam persamaan ni, ni K akan sama, H dengan T boleh berubah lah. Okay. Tengok ni, kita ada H. So bila kita ganti H kat sini, automatik boleh cari T. Okay. Bila H sama dengan 45, okay, 45, 45 sama dengan 5 per 4 T kuasa 2. Kita nak T kuasa 2, so kita pindahkan dia pergi belakang. T kuasa 2 sama dengan 45 bahagi 5 per 4 ataupun ha, T kuasa 2 sama dengan 45 bahagi 5 per 4. Okay. Bahagi pecahan sama dengan darab terbalik. Okay, darab terbalik. 45 darab 4 per 5. Nampak tak? Bahagi 5 per 4 jadi darab 4 per 5. Bila bahagi pecahan, kita akan darab tapi terbalikkan pecahan tu. Atas dengan bawah boleh potong. 45 bahagi 5 dapat sembilan. 45 darab 4 dapat 6. Okay. Eh 6, tiga enam sorry. Ha, 3, T kuasa 2 sama dengan tiga enam. T sama dengan kuasa 2 ni bila kita pindah dia akan jadi punca kuasa 2. Punca kuasa 2, tiga enam. Kita dapat 6. 6 ni apa dalam saat lah. 6 saat. Ni jawapan dia. Okey. Ada yang tanya. Okey. Uh, kuasa 2 ni T kuasa 2 sama dengan T ke 6. Kenapa bila kita buat punca kuasa 2, ada yang positif, ada yang jawapan positif dengan negatif, ada yang just positif. Tengok tengah cari apa. Sekarang ni kita tengah cakap pasal masa. Masa tak boleh negatif. That's why jawapan dia just 6 saat je lah. Okay.